ni lupa tekan record Saza. Sorry, baru tekan. Okey. Ayat 40 ayat 21 summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Di situ qarnan. Qurun juga qarnan. Tapi di sini maknanya umat yang lain. Satulah. Kalau ayat 42 ni summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Qurunan tu umat-umat. Kalau kita tengok ejaan tu corona. Tapi maksud dia umat. Qarnan satu umat, qurunan umat-umat yang lain lah. Ayat sama tapi perkataan itu je yang beza. Antara ayat 31 dengan ayat 42 ni ayatnya sama, maksudnya sama tapi satu disebut tentang satu umat. Ayat yang ini ayat 31 tentang satu umat, dia singular, qurna, plural, quruna, jamak qurun. Maksud dia, dan kami ciptakan sesudah mereka umat-umat yang lain. Ayat 42 dan ayat 43, tidak dapat sesuatu umat pun mendahului ajalnya dan tidak dapat pula mereka terlambat dari ajalnya itu. Ayat 43. Kemudian ayat 44, summa arsalna rusuluna tatra. Kemudian kami utus kepada umat-umat itu rasul-rasul kami berturut-turut tatra. Kullama jaa ummatu rusuluha kadzabuh. Tiap-tiap seorang rasul datang kepada umat-umatnya, umat itu mendustakannya. فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Tiap-tiap seorang rasul datang kepada umat itu, mereka mendustakannya, dan maka kami ikutkan sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain. Maknanya setelah satu umat diutuskan, Allah SWT jadikan satu umat dan Allah utuskan rasul, dan bila mereka mendustakan, Allah utus pula umat yang lain. Setiap satu umat tu ada rasul. Dan ada peristiwa-peristiwa sendiri berkaitan dengan umat itu, kenapa Allah musnahkan mereka dan Allah gantikan dengan umat-umat lain, umat yang baru pula. Dan kami jadikan mereka buah tutur manusia. Buah tutur maksud dia bahan perbualan lah. Maka kebinasaanlah bagi orang-orang yang tidak beriman. Ada kisah-kisah macam kisah yang lepas tu. Bila satu umat itu mendakwahkan rasul, selalunya bila mereka berdusta tu, mereka kata rasul ini orang biasa macam kita, makan macam biasa, manusia macam biasa, jadi buat apalah kita nak ikut kalau dia pun macam kita, kan? Dan mereka juga mengatakan rasul ini bawa pendusta, bawa ahli sihir, ya. Dan mereka kata kalau betul-betul Allah nak turunkan rasul, ya, tentu Allah turunkan daripada kalangan malaikat misalnya. Jadi ada saja penentangan yang dilakukan oleh umat-umat terdahulu terhadap rasul. Setiap rasul ada ujian masing-masing, ada cabaran masing-masing. Mereka umat-umat mereka tidak menerima ajakan rasul itu, dakwah para rasul itu dengan mudah. Sentiasa ada penentangan. Dan Allah SWT bekalkan kepada setiap rasul itu dengan kitab. Kitab itulah panduan mereka. Dan mesej dakwah yang dibawa oleh para rasul itu semuanya sama. Yang pertama sekali adalah untuk membawa manusia supaya tidak mensyirikkan Allah, menyembah Allah yang satu. Kita tengok penjelasan tentang umat-umat yang lain. Allah SWT berfirman, "Tsumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin." Kemudian kami ciptakan sesudah mereka umat-umat yang lain.
Maksudnya komunitas manusia dan makhluk-makhluk yang lain. Ini yang dimaksudkan dengan qurun akharin itu, umat-umat yang lain lah. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Tidak dapat sesuatu umat pun mendahului ajalnya, tidak dapat pula mereka terlambat dari ajalnya itu. Yakni mereka akan dibinasakan sesuai dengan takdir yang digariskan oleh Allah kepada mereka di dalam Lauhul Mahfuz. Allah dah tulis dah apa akan berlaku pada umat itu. Mereka beriman, mereka tidak beriman, mereka menentang dan bagaimana bentuk penentangan mereka. Allah dah tahu semua. Allah Maha mengetahui ketentuan mereka sebelum mereka tercipta sebagai umat manusia yang silih berganti dari satu generasi ke generasi yang lain. Jadi Allah tahu semua dah. Segala-galanya Allah tahu. Tentang orang yang menentang Allah juga Allah SWT Maha mengetahui. Allah berfirman, "Summa arsalna rusulana tatra." Kemudian kami utus kepada umat-umat itu rasul-rasul kami berturut-turut. Maksudnya setiap umat sentiasa ada rasul bermula daripada Nabi Adam AS hinggalah akhirnya pada Nabi Muhammad SAW. Ya. Jumlah rasul sangat banyak lah. Ada macam-macam pendapat tentang bilangan rasul. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, maksudnya sebahagian dari mereka datang secara berurutan setelah kedatangan yang lain. Hal ini sebagaimana firman-Nya di surah yang lain, iaitu وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Dan sungguh kami telah mengutus seorang rasul untuk setiap umat untuk menyuruhkan, untuk menyampaikan dakwah, mengajak umat menyembah Allah. Sembahlah Allah dan jauhilah taghut. Dan di antara mereka ada yang diberi petunjuk oleh Allah dan ada pula yang tetap dalam kesesatan. Jadi mesej yang dibawa oleh para rasul ini adalah mengajak manusia menyembah Allah dan meninggalkan taghut. Taghut ni banyak kali lah kita jumpa maksudnya. Kita jumpa perkataannya. Maksud taghut ini yang melampaui batas. Sembahan-sembahan selain daripada Allah yang disembah oleh manusia. Sama ada benda di kalangan manusia sendiri, taghut yang melampaui batas, yang tidak sewajarnya dijadikan Tuhan tapi mereka angkat sebagai Tuhan. Itu maksud taghut. Kemudian di kalangan umat manusia ni, umat para nabi, para rasul ni, ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Disebut sini diutuskan para rasul berturut-turut tu setiap umat selepas Nabi Adam alaihissalam ada rasul. Kalau kita tengok yang 25 yang ada yang kita hafaz, ada sebut namanya dalam Al-Quran tu, itu contohlah. Contoh yang Allah sebut nama mereka, cerita mereka dalam Al-Quran. Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, berurutan. Ada di kalangan Rasul itu, maknanya keturunan Nabi Adam, akhirnya kepada Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Soleh. Maknanya berturut-turut tu, maknanya selepas satu rasul pada satu rasul tu maknanya sentiasa ada. Cuma Allah SWT tak cerita detail kepada kita lah, tahun bila, zaman bila, selepas berapa kurun, selepas berapa tahun selang tiap rasul tu. Ada yang satu zaman, ada yang Allah cerita rasul berkenaan anak kepada rasul sebelumnya. Misalnya Nabi Ibrahim dengan Nabi Lut ada hubungan saudara. Maknanya dalam tempoh yang sama ada dua orang rasul, ada beberapa orang rasul. Nabi Harun, Nabi Musa, itu dua beradik. Kemudian Nabi Isa dia seorang dia. Dan Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, anak kepada Nabi Yaqub. Kemudian Nabi Ishak, Nabi Ismail, anak kepada Nabi Ibrahim. Okay?
Maknanya semuanya bermula Nabi Adam lah. Cuma ada yang disebut tentang hubungan mereka, ada yang mungkin selang masanya tu lama. Jadi setiap umat tak ada rasul. Firman Allah SWT, kullu ma jaa ummatan rusuluha kadzabu. Kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu. Tiap-tiap seorang rasul datang kepada umatnya, maka umat itu mendustakannya. Sentiasa ada pendustaan terhadap para rasul ini. Penentangan, macam-macam mereka tuduh, macam-macam mereka buat pada para rasul ini. Ada umat yang membunuh para nabi, rasul. Ya. Sentiasa ada ujian dalam para rasul menyampaikan dakwah mereka. Sentiasa ada tentangan-tentangan lah. Maksudnya sebagian besar dari mereka mendustakannya. Sebagaimana firman-Nya, ya hasratan 'alal 'ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Dalam ayat surah Yasin kan, alangkah besarnya penyesalan terhadap hamba-hamba itu, tidak datang seorang rasul pun kepada mereka, melainkan mereka selalu memperolok-olokkannya. Macam-macam lah, mereka kata gila, ahli sihir, ya, itu tuduhan pada para rasul. Maknanya itulah fitrah manusia. Setiap yang baik ada je orang yang menentang. Orang yang paling banyak menghadapi ujian, tentangan daripada cubaan dalam kehidupan ini adalah para nabi dan rasul lah. Dan di kalangan para rasul itu sendiri, mereka yang paling hebat menghadapi tentangan daripada umatnya adalah rasul-rasul yang disebut Rasul Ulul Azmi, kan? Rasul Ulul Azmi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, ya? Nabi apa lagi, Nabi Musa. Adapun yang dimaksudkan dengan fa'atba'na ba'dahum ba'dha, maka kami ikutkan sebahagian mereka dengan sebahagian lain. Maksudnya maka kami binasakan mereka sebahagian sebagaimana yang lainnya. Maknanya bila mereka menentang dalam setiap kisah para rasul itu, Allah SWT akhiri dengan akhirnya bila dah mereka tidak tahan dengan dengan tentangan yang dihadapi itu, para nabi dan rasul ini sentiasa berdoa pada Allah SWT. Allah bagi peringatan, Allah bagi peringatan lagi dan para nabi ditentang dengan macam-macam cara. Akhirnya mereka doa, Allah SWT makbulkan doa mereka dan Allah turunkan azab kepada umat yang dahaka. Tengok kisah Nabi Nuh, itu kisah dakwahnya kepada keluarganya, akhirnya hanya beberapa orang saja dakwah kepada umat termasuk dalam keluarganya, dan di kalangan ahli keluarga Nabi Nuh sendiri ada yang tak nak ikut, isterinya tak ikut, anak tak nak ikut. Selama hampir 1000 tahun Nabi Nuh berdoa, hanya 80 orang je ikut. Itu maknanya sebelum Allah SWT musnahkan tu, Allah selamatkan mereka yang beriman. Dan azab Allah yang turun kerana keingkaran umat Nabi berkenaan adalah azab yang besar-besaran lah. Musnahkan semua. Allah selamatkan orang yang beriman pergi tempat lain, hijrah ke tempat lain, dan tempat itu selalunya tinggal kisah sejarah. Cuma kita tak, tentang tempat tu Allah tak cerita dengan detail lah, di mana, siapa mereka. Allah tak sebut nama dengan detail. Allah sebut nama-nama para nabi berkenaan je. Ada juga para nabi dan rasul tak disebut nama. Yang ada pun 25 tu. Ini menunjukkan bahawa yang penting adalah mesej. Ya? Tak tahu tempat, tak tahu nama, kadang-kadang kita tak tahu bila berlaku, tapi yang penting mesej yang dibawa tu sampai. Para nabi dan rasul ini membawa mesej dakwah untuk mengajak manusia menyembah Allah yang satu. Mengajak manusia menjalani kehidupan yang selamat. Menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah. Seperti mana dalam surah Al-Mu'min.
Al-mu'minun ini di ayat akhir, di ayat awal kan, ciri orang beriman yang berjaya. Itulah maknanya yang diajak oleh para nabi dan rasul. Mengajak, para rasul mengajak manusia beriman kepada Allah yang satu, akhirnya menjadi orang yang berjaya. Itu mesej yang paling utama dakwah para rasul ini adalah mengajak manusia menyembah Allah satu-satunya sebagai ilah. Tunduk sujud hanya kepada Allah. Daripada Nabi Adam kepada Nabi Adam alaihissalam hinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakwah para rasul adalah mengajak manusia menyembah Allah, meninggalkan syirik, meninggalkan sembahan kepada taghut, sembahan selain daripada Allah SWT. Ya. Jadi mengajak manusia menjalani syariat yang ditetapkan oleh Allah SWT. Allah tetapkan syariat peraturan hidup ini adalah untuk kebaikan manusia sendiri. Jadi syariat para nabi ini, tiap nabi, setiap rasul tu berbezalah syariat amalan hidup kan. Zaman kita tak sama dengan zaman Nabi Ibrahim. Zaman Nabi Yusuf, Nabi Yaqub tak sama dengan Nabi Muhammad SAW. Itu dari segi syariat. Syariat itu termasuklah cara ibadah, cara solat, puasa. Puasa. Maknanya puasa tu ada, solat ada. Cara kita tak tahu macam mana. Umat terdahulu. Syariat. Tapi akidahnya tetap sama. Ada apa yang dimaksudkan? Okay. Sebagaimana firman-Nya, wa kam ahlakna minal quruni min ba'di Nuh. Dan berapa banyak kaum setelah Nabi Nuh, setelah Nuh yang telah kami binasakan. Maknanya umat-umat setelah Nabi Nuh, ada nabi lain, ada rasul lain. Maknanya gitu jugalah putaran peristiwa sejarah berlaku. Allah datangkan rasul, ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Sampai satu tahap, manusia tak mau ikut, mendahaka, Allah SWT musnahkan dan ganti dengan umat baru. Dan kita tengok kisah Nabi Saleh, kisah Nabi macam minggu lepas kita tengok kan, Madain Saleh tu. Kesan sejarah tu Allah tinggalkan. Umat-umat Nabi Saleh dahaka kepada Nabi. Mereka cabar. Macam-macam perkataan-perkataan yang tidak sesuai dilemparkan, tuduhan, fitnah dan sebagainya. Akhirnya setelah peringatan para nabi, para rasul, para nabi dan rasul itu tidak mereka bangkang, mereka cabar macam-macam berlaku. Akhirnya Allah SWT musnahkan mereka. Maknanya hapuskan terus. Tinggal orang yang beriman meneruskan kehidupan yang baru dengan makna bekalkan ajaran yang dibawa oleh para rasul. Kemudian berulang lagi peristiwa yang peristiwa begitu juga kepada umat-umat yang kemudiannya. Allah utuskan rasul, ada yang ikut, ada tak nak ikut. Tak nak ikut sampai satu tahap Allah tak tinggalkan lagi mereka di muka bumi ini. Kemudian firman Allah SWT, waja'alnahum ahadith, dan kami jadikan mereka sebagai buah tutur manusia. Bahan perbualan lah, cerita menjadi bahan cerita lah kepada kita, kepada orang yang kemudian lah. Yang dimaksudkan dengan ahadith adalah bahan cerita dan bahan perbicaraan di kalangan manusia. Akhirnya Allah tinggalkan di dalam kitab, di dalam Al-Quran, dalam kitab-kitab sebelumnya, cerita umat terdahulu itu sebagai satu bahan sejarah. Nak jadi pengajaran kepada orang lain. Sebagaimana firman-Nya, faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Maka kami jadikan mereka bahan perbicaraan dan kami hancurkan mereka sehancur-hancurnya. Di dalam surah Sabah ayat 19. Maknanya segala apa yang berlaku itu Allah ceritakan kepada umat kemudian. Dan di dalam setiap cerita tu ada pelajaran. Untuk yang kita ikut yang baik, yang tak baik tu jangan ikut. Dan kalau Allah cerita tentang bencana kepada orang yang derhaka, umat yang derhaka, Allah hendak kita ambil pengajaran, jangan jadi macam tu. Dan kita kena takut. Kita kena bersedia menerima
menerima dakwah para rasul, ikut ajaran Allah, jadikan kitab sebagai panduan. Apa yang berlaku tu sepatutnya menjadi pelajaran kepada kita, menjadi apa maknanya untuk panduan hidup kita. Di mana kita nak ambil pengajaran tu kita tak tahu, kita tak lihat sendiri. Dalam Al-Quran tu Allah SWT cerita. Allah cerita macam ni lah, macam yang minggu sebelum ni kita tengok kan. Dan ada tempat-tempat peninggalan itu Al-Quran tak sebut. Sebab tu cerita-cerita tentang tempat-tempat ni ada banyak versi. Kisah Nabi Nuh, ada orang kata kapal Nabi Nuh di Palestin, ada di India, semua Al-Quran tak cerita. Tapi benda tu tak jadi satu masalah besar lah. Di mana pun berlaku, kalau Allah tak cerita, kita tak dapat satu maklumat yang pasti. Tetapi peristiwa tu Allah cerita, ada berlaku, itu yang kita kena yakin. Dan kita sambung dalam surah Al-Mu'minun ayat 45 hingga 49. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tsumma arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman 'adin. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. Kemudian kami utus Musa dan saudaranya Harun dengan membawa tanda-tanda kebesaran kami dan bukti yang nyata. Ayat 45. Kepada Fir'aun dan pembesar-pembesar kaumnya, maka mereka ini takabur dan mereka adalah orang-orang yang sombong. Ayat 46. Dan mereka berkata, apakah patut kita percaya kepada dua orang manusia seperti kita juga? Padahal kaum mereka, Bani Israel, adalah orang-orang yang menghambakan diri kepada kita. Ayat 47. Maka tetaplah mereka mendustakan keduanya. Sebab itu mereka adalah termasuk orang-orang yang dibinasakan. 48. Dan sesungguhnya telah kami berikan Alkitab iaitu Taurat kepada Musa agar mereka iaitu Bani Israel mendapat petunjuk. Ayat 49. Siapa yang dua dan disebut ni? Kedua-dua mereka tu siapa? Musa dan Harun. Nabi Musa dan Harun ni dua beradik. Nabi Musa bila Allah SWT lantik dia jadi Rasul, kemudian disuruh pergi berdakwah, dia minta kepada Allah supaya saudara dia Harun jadi teman. Ada dalam surah Al-Qasas, ceritanya panjanglah tentang Nabi Musa ni. Asalnya Nabi Musa lahir dalam zaman Fir'aun membunuh anak laki-laki. Bunuh anak lelaki ni ada kerana sifat takabur lah. Sifat takabur dia takut. Akhirnya dalam kitab sebelumnya yang mereka kitab sebelumnya ada berita tentang kelahiran para nabi dan rasul kan. Jadi dia tak nak ada orang menggugat kekuasaan dia. Jadi orang lelaki, anak lelaki semuanya dibunuh. Kemudian emak Nabi Musa dapat ilham untuk menyelamatkan anaknya Musa yang baru lahir, letak dalam kotak, dalam bakul macam ni, hanyutkan di sungai Nil. Akhirnya sampai bakul tu ke istana Fir'aun. Istana Fir'aun tepi sungai kan. Istana Fir'aun dan Asyah, isteri Fir'aun yang tak ada anak, ambil baby tu. Tunjuk pada Fir'aun. Anak lelaki. Kalau ikut tu, boleh jadi dia suruh bunuh jugalah sebab anak lelaki kan. Budak lelaki semua dibunuh, anak lelaki yang lahir semua dibunuh. Tapi ditakdirkan Allah SWT, Fir'aun lembut hati dengan tunjukkan isteri dia. Jadikan Musa AS sebagai anak angkat dia. Bela, jaga. Kemudian cari pula penyusu. Ditakdirkan Allah SWT yang layak menyusukan Nabi Musa AS tu adalah ibu dia,
Asalnya minggu lepas kita dengar, kita sentuh sikit kan. Nabi Musa alaihissalam disusukan oleh ibunya sendiri. Bila mana kakak dia disuruh oleh ibunya mencari khabar berita tentang adik dia yang dihanyutkan tu, akhirnya dia pergi bertemu dengan orang yang tengah cakap-cakap pasal Asia tengah cari ibu susu kepada baby yang baru dia jumpa yang hanyut ke istana dia. Jadi akhirnya Allah SWT temukan balik Nabi Musa dengan ibunya. Bila mana ibunya sendiri akhirnya diberikan menyusukannya. Masa menyusu tu bawa balik rumah lah. Bawa balik rumah. Jadi Allah SWT dah atur sebenarnya. Allah SWT dah atur kan. Dah atur. Para Nabi Rasul ni dapat yang terbaik. Dia dapat yang terbaik. Dia dapat susu daripada ibu sendiri. Akhirnya dalam asuhan ibu sendiri. Akhirnya bila dah remaja tu, baru dia balik ke istana. Nak angkat Firaun kan. Dia ada angkat Firaun. Dan bermulalah akhirnya berbagai pergolakan berlaku, berbagai cabaran berlaku. Nabi Musa alaihissalam terpaksa menentang ayah angkat sendiri yang menentang Allah SWT. Ini menunjukkan bahawa macam mana kisah Nabi Nuh, tak kira siapalah. Kalau mereka syirik pada Allah SWT, sekalipun ahli keluarga sendiri, sekalipun orang yang besar jasanya kepada hidup kita, mesti kita berlaku benar. Berlaku benar. Nanti kita tengok. Kisah tentang Musa dan Firaun. Pada ayat di atas, Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahawasanya dia telah mengutus seorang utusannya, Musa alaihissalam dan saudaranya Harun, kepada Firaun dan para pemuka kaumnya dengan membawa tanda-tanda kenabiannya, hujah yang tidak bisa dibantah dan dalil-dalil yang pasti. Hujah yang tidak mungkin dibantah tu maknanya Allah sendiri yang nanti Allah beri mukjizat kan. Allah bekalkan kepada para nabi dan rasul tu dengan persediaan untuk menyampaikan ajarannya. Dengan kitab itu bekalan hujah lah, mengandungi segala maklumat, segala pengetahuan, segala ilmu yang diberikan. Namun Firaun dan kaumnya itu berlaku pongah. Saya sebut dah pongah minggu lepas kan, minggu sebelum ni. Pongah ni maksud dia mereka sombong, mereka takabur, mereka bersifat bahasa Indonesia angkuh bongkak lah, dengan tidak mahu mengikuti ajaran yang dia bawa oleh dua rasul tersebut, iaitu Nabi Harun dan Nabi Musa AS. Nabi Musa dia minta Nabi Harun jadi teman sebab dia kata dia tidak begitu fasih. Harun lebih fasih. Dia bercakap dalam berhujah semua, Harun lebih fasih. Harun lebih pandai bercakap. Itu ada dalam ayat dalam surah Al-Qasas ceritakan. Tapi dalam Al-Quran tak cerita tentang kenapa Nabi Musa tak fasih tu. Kalau kita jumpa maklumat itu ada unsur-unsur Israiliyat lah. Kalau kita tengok masa kita belajar sekolah dulu, kisah-kisah Nabi ni panjang, dia jadi panjang ceritanya. Tidak seperti mana dalam Al-Quran. Ini kerana ditambah dengan unsur-unsur Israiliyat lah. Nak jadi cantik, nak jadi panjang cerita tu, nak jadi menarik, ada benda-benda yang ditambah. Kalau benda tu yang kita tidak menyentuh akidah, kita boleh baca lah. Kita boleh dengar lah. Tapi kalau bertentangan dengan akidah, itu unsur Israiliyat yang kita tak boleh pegang lah. Dia ceritakan dalam kisah-kisah, dalam buku-buku kisah para Nabi, ada yang kata Nabi Musa lidah dia tak fasih sebab masa kecil tu bila Firaun bagi susu dengan bara api, maknanya nak uji dia betul ke orang biasa ke macam mana ke, bagi tengok kanak budak kecil dia ambil apa yang dia ambil. Akhirnya Nabi Musa ambil api bara tu. Jadi dia bawa mulut lah. Dia kata kena lidah tu dia tak fasih. Dalam Quran dia tak cerita macam tu lah.
Tetapi Nabi Musa alaihissalam minta Nabi Harun menjadi teman dia sebab dia kata Harun lebih fasih. Lebih pandai berhujah. Lantaran kedua rasul itu hanyalah manusia biasa. Namun Firaun dan kaumnya itu berlaku pongah dengan tidak mahu mengikuti ajaran yang dibawa oleh oleh dua rasul tersebut. Lantaran kedua rasul itu hanyalah manusia biasa, tak nak ikut dia. Kerana sombong tu mereka biasa macam kita. Banding dengan kita, siapalah mereka tu, kan? Dalih atau alasan yang sama juga disampaikan oleh umat-umat terdahulu. Macam itulah umat-umat terdahulu. Kata Nabi, orang biasa, tambah orang-orang miskin di kalangan kita. Orang biasa, orang yang tak ada apa-apa. Jadi apalah kita nak ikut. Nak meletakkan kedudukan lebih rendah. Jadi maknanya hinalah bagi orang yang sombong, itu tak patutlah, tak wajarlah. Jadi hati mereka sama. Maka Allah pun, maknanya hati sama ni, penentang-penentang ni macam tu lah. Dalih yang sama juga disampaikan oleh umat terdahulu. Maksud jadi hati mereka sama ni macam itulah mereka. Dalam hati ada sifat yang sama, keluar perkataan yang sama, keluar tindakan yang sama. Dalam hati mereka tu ada keingkaran pada Allah, penentangan pada Allah, sifat sombong, sifat takabur, sifat mereka tidak kenal Allah dan jadi mereka tidak kenal Rasul. Maka Allah membinasakan Firaun dan para pemuka kaumnya. Allah menenggelamkan mereka semua pada waktu yang sama. Akhirnya dalam peristiwa yang panjang kan, berbagai peristiwa yang berlaku, akhir sekali Firaun Allah SWT tenggelamkan di lautan kan. Jadi azab Allah ni ada macam-macam. Macam kisah Nabi Lut, Nabi Nuh kan, dengan hujan dia dengan air, Firaun pun dengan air. Ya. Bukan kepada mereka itulah, kepada umat mereka kan. Kalau Firaun ni kepada dia, kepada orang pengikut-pengikut dia. Jadi dalam Al-Quran Allah SWT cerita kisah Nabi untuk kita ikut. Untuk maknanya mereka, orang beriman bersama mereka selamat. Kalau ada watak-watak lain yang Allah sebut Firaun, Haman, Qarun, itu watak-watak penentang. Gitu juga kaum-kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Nuh. Ya? Ini semua adalah watak-watak penentang. Jadi mereka itu termasuk dalam kalangan orang yang tidak selamat. Kenapa? Kerana sejak awal begitulah sikap mereka, orang-orang yang menentang. Mereka ada sifat sombong, mereka tidak mahu beriman kepada Allah SWT, tidak mahu menerima kebenaran. Akhirnya mereka dapat balasan yang sama seperti umat terdahulu. Ya? Dan para Nabi dan Rasul sentiasa tidak termasuk di kalangan mereka yang ditempa azab ini. Itu juga orang-orang yang mengikut mereka. Dan Allah SWT menurunkan kepada Musa AS sebuah kitab yang bernama Taurat. Nabi Musa turunkan kitab Taurat. Ya. Sebelum tu Nabi Daud, kitab Zabur. Setiap Nabi dan Rasul tu ada kitab masing-masing. Di dalam kitab tersebut terkandung hukum, perintah dan larangan-larangan Allah. Turunnya kitab Taurat tersebut setelah Allah membinasakan Firaun dan orang Qibti Mesir serta menghukum mereka dengan hukuman yang setimpal. Maknanya kitab ni turun setelah Firaun menerima hukuman. Firaun ni kaum Qibti. Nabi Musa AS kaum Bani Israel. Sesudah Allah SWT menurunkan kitab Taurat, maka Allah tidak membinasakan umat secara keseluruhan. Maknanya berlaku pada Firaun ni sebelum Nabi Musa terima kitab. Sudah Allah SWT menurunkan kitab Taurat, maka Allah tidak membinasakan umat secara keseluruhan. Allah hanya memerintahkan orang-orang yang beriman untuk membinasakan dan memerangi orang-orang kafir. Maknanya setelah peristiwa Firaun tenggelam tu, kemusnahan tu berlaku, tidak berlaku peristiwa macam tu. Jadi Allah membinasakan orang-orang kafir ni, maknanya Allah memerintahkan orang yang beriman untuk membinasakan dan memerangi orang kafir. Ini bukan azab turun sekaligus macam tu membinasakan semua. Ada berbagai dia ada peristiwa-peristiwa yang tidak berlaku serentak, tidak berlaku azab
musnahkan semua. Selepas peristiwa Fir'aun ini berlaku, mana Rasulullah, para orang beriman disuruh menyampaikan ajaran kepada orang yang kafir. Kebinasaan itu berlaku mengikut tahap kesalahan. Penjelasan di atas sesuai dengan firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlakna al-qurunal ula basaira lin-nas wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Dalam surah Al-Qasas ayat 43. Dan sesungguhnya telah kami berikan kepada Musa Al-Kitab, iaitu Taurat, sesudah kami binasakan generasi-generasi yang terdahulu, untuk menjadi pelita bagi manusia dan petunjuk dan rahmat agar mereka ingat. Jadi maknanya kisah umat musnah semuanya sekaligus itu berlaku, maknanya sampai zaman Musa Fir'aun, kepada Fir'aun saja. Untuk umat Nabi Muhammad SAW tidak berlaku begitu. Siksaan tu Allah tangguhkan. Orang yang melakukan dosa terima azab macam-macam cara yang lain. Tidak berlaku hapus semua umat macam tu. Ini Nabi Muhammad SAW, umat Nabi Muhammad SAW kita tengok berlaku azab, tapi tidak ada berlaku bencana, kadang gempa bumi, tanah runtuh, banjir besar, tapi tidaklah seperti mana yang berlaku kepada umat-umat terdahulu, dan juga tidak seperti mana berlaku kepada Fir'aun itu. Dan kita sambung surah kita laju sikit ini sebab berperkara. Ya? Nak tanya sikit balik. Okey. Apa ni, umat-umat yang Nabi terdahulu ni, dia memang ikut susunan yang kita baca nama 25 Nabi dan Rasul tu ke? Adam, Idris, dia memang dia punya turutan zaman tu memang ikut susunan nama tu ke? Susunan yang 25 tu yang ada cerita dalam Al-Quran, dia ikut susunan. Tapi itu sikit je, ada jumlah Rasul tu ramai, saya tak ingat berapa. Macam-macam pandangan lah, ada kata tak ingat jumlah dia. Banyaklah. 100 lebih ke 100. Saya tak ingat jumlah dia, tapi kita tengok jumlah dia banyak ramai. Cuma ni contoh-contoh yang disebut tu memang ikut urutan. Cuma kan macam ada ayat ni kan dia beritahu, maksudnya Allah musnahkan semua kaum, Allah binasakan Fir'aun. Kan maksud binasa tu hilang semula kan? Hilang semua. Fir'aun ni bukan satu, Amy. Fir'aun ni dia macam gelaran. Macam raja dia lah. Ada nama-nama dia sendiri. Zaman Nabi Musa, Fir'aun lain. Nabi lain ada juga Fir'aun. Zaman Nabi Musa ni yang dikata Fir'aun, Allah tak sebut nama dalam Al-Quran. Ada yang kalau ikut ahli sejarah, Ramses, ada nama macam-macam tu lah. Jadi Fir'aun ni setiap banyak-banyak generasi lah. Jadi banyak generasi. Dia macam raja dia tu digelar Fir'aun. Dia ada nama sendiri. Jadi memang ikut urutan lah Nabi-Nabi tu. Itu maknanya Allah bukan ambil tiap zaman. Itu contoh-contoh je lah. Mana ada yang tak disebut namanya. Ada yang disebut tapi ada cerita je tapi tak sebut namanya. Ada yang sebut nama tapi jarak masa tu jauh. Nabi Musa dengan Nabi Isa jauh. Nabi Muhammad SAW dengan Nabi Isa pun jauh kan. Jauh. Maknanya tempoh masa tu Allah tak sebut dengan tepat lah. Tapi urutan yang terakhir Nabi Isa sebelum Nabi Muhammad SAW. Yang ada yang sebut nama lah. Ada Nabi-Nabi lain, Rasul lain yang tak sebut nama tu ada lagi. Jadi ada antara Nabi ni siapa? Yang saya nak tanya tu,
kan Hmm. maksudnya berubah Nabi kan umat dia musnah kan. Ha. Kan macam Maknanya Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, kan banyak lagi Nabi-Nabi sebelum sampai ke Musa. Maksudnya umat yang sebelum Nabi Musa tu semua dah dikira musnah kan. yang Idris, Nuh, derhaka tu Soleh, mati. Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yaqub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa. Kan banyak sebelum sampai Musa. Syuaib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman. Okay. Maksudnya sebelum Betul, sampai Musa 5. kan banyak lagi kaum-kaum yang lain. Maksudnya semua kaum tu semua musnah lah. Yang derhaka tu musnahlah, yang beriman selamat. Okay. Penerusan manusia seterusnya kan, keturunan manusia seterusnya dia bermula daripada yang masih ada sebelumnya kan. Maknanya daripada Nabi Adam ni tak pernah putus keturunan manusia ni. Walaupun mati, semua mati, yang berderhaka je lah mati. Yang beriman kan mereka ikut para Nabi, selamat. Kan? Selamat. Ada zaman baru dengan umat baru pula yang bermula dengan mereka-mereka tadi. Mereka yang beriman tadi yang ikut para Rasul tu. Okay. Maknanya tak pernah habis terus lah. Kan? Tak pernah. Maknanya keturunan manusia tak pernah putus. Tak putus lagi lah sejak Nabi Adam. Habis mati orang yang berdosa tu, orang yang beriman tu masih meneruskan zaman baru pula. Tak? Macam Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak tu sampai pada kita. Kita keturunan Nabi Muhammad SAW, keturunan Nabi Ismail, Arab Quraisy. Kan? Maknanya tak putuslah. Yang mati tu, yang banyaklah yang mati daripada yang hidup. Sebab yang derhaka tu ramai. Kan? Cuma tadi Ustaz ada tambahlah bila dah sampai zaman Nabi Muhammad, Allah tangguhkan. Allah tangguhkan. Sebab Nabi Muhammad SAW mohon macam tu kan. Minta orang yang tak beriman tu Allah tangguhkan dia punya azab. Tangguh. Tak nak kerana apa? Permintaan Nabi Muhammad SAW sendiri kan, supaya tak diturunkan azab kepada umat dia seperti mana umat terdahulu tu. Bila buat dosa terus diseksa, terus mati habis kan. Jadi itulah kita, maknanya Allah SWT nak beri peluang. Kerana kasihnya Rasulullah SAW pada kita, nak beri peluang lagi. Kalau taubat, kalau berlaku dosa, masih ada kesempatan taubat. Masih boleh kembali kepada ke jalan. Kan? Masih banyak kesempatan lagi sebelum mati. Buat dosa sekarang ni tak berlaku lagi. Orang buat dosa kadang masih selamat kan? Masih selamat berapa? Itu tanda kasih Allah. Allah nak bagi kesempatan lagi supaya berubah. Kalau dulu tu kan buat dosa sampai satu tahap, Allah SWT tak nak dah. Ini menunjukkan dah akhir jugalah. Menunjukkan bahawa ini kita generasi yang terakhir Allah berikan kesempatan bagi Rasulullah SAW sebagai Rasul terakhir, umat terakhir, kerana kasih sayang pada kita nak bagi kesempatan. Sebab dunia ni dah nak berakhir, jadi umat yang terakhir ni bagi Allah SWT nak beri kesempatan yang panjang. Kesempatan yang lebih. Jadi dengan kitab Al-Quran sebagai panduan tu, Allah SWT sentiasa berikan kita kesempatan. Baca, tengok cerita dulu, kisah-kisah macam ni kan, dan tengok ayat-ayat motivasi. Allah cerita tentang syurga, cerita tentang motivasi tentang orang beriman, kepada orang beriman, buat baik dapat apa, balasan syurga macam mana, gambaran syurga tu macam mana. Ini Rasulullah ceritakan tentang orang buat dosa, walaupun dah bunuh 99 orang, dia nak bunuh seorang lagi, tiba-tiba dia bertaubat kan, akhirnya dosa yang sebelum tu hapus. Itu motivasi untuk kita sebaik-baiknya menghargai kan, Allah ruang yang Allah beri kepada kita. Okey.
Ustazah nak tanya kejap. Kiranya apa tu, kalau kita tengok sejarah pun daripada kisah Nabi-Nabi Rasul-Rasul, ramainya kata daripada Bani Israel kan. Jadi ceritanya kebanyakan berkisah macam negeri Palestin, Syria, Syam kan. Jadi macam Nusantara kita macam tak ada kan. Maknanya dia dakwah tak sampai lah kira daripada zaman contoh Nabi Idris, Sulaiman, rasa-rasa macam berkisah dekat kawasan tu je lah, Middle East lah kan. Betul tak? Kira tak dengar cerita pergi ke India ke kemudian lah kot. Tapi kira zaman time Rasul-Rasul yang awal-awal dulu macam Amy kata tu, seolah-olah kira confined tu kawasan tu lah, kira samud kan. Yang kita nampak kesan-kesan sejarah tu pun dalam area-area tu lah. Betul tak? Kira dakwahnya tu waktu tu lebih pada Bani Israel punya permasalahan lah. Sebab Nabi Rasul dari sana kan. Itu antara keistimewaan lah. Keistimewaan orang Bani Israel lah. Kan mereka daripada keturunan dia orang tu. Keturunan para Nabi kan. Ini sebenarnya keistimewaan ujian juga. Kita jauh kan. Kita rasa jauh kan. Kisah-kisah Palestin, Syam semua tu kisah ada dalam Al-Quran. Kisah Arab Quraisy ada dalam Al-Quran. Itu semua tu tidak jugalah menjadikan kita ni jauh, hina. Sebab ayat lain yang menjadi kekuatan tu, inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu adalah orang yang bertakwa. Itu keistimewaan Allah bagi, keturunan Rasulullah pun keistimewaan Allah bagi, tetapi itu tidaklah menjadikan kita ini orang lain yang bukan keturunan dekat dengan Rasulullah tu, bukan orang Palestin, bukan orang Syam, bukan orang di Mesir, di Mekah, di Madinah tu, kita sebagai orang yang macam terpinggir kan. Tidaklah. Itu antara ujian. Allah sebab tu Rasulullah sebut umat orang yang tak kenal, tak pernah jumpa dengan baginda, tetapi menjadi umat yang lebih baik daripada orang yang pernah jumpa baginda. Rasulullah kagum kan. Rasulullah sendiri sebut tentang. Maknanya ini Allah yang tentukan, Allah yang atur, dan Allah sebut juga semua itu tidak menjadi alasan untuk tidaklah menjadikan mereka itu lebih istimewa. Kan Allah cerita Bani Israel macam-macam kan, macam-macam cabaran dia, akhirnya mereka yang ada keistimewaan tapi di sisi Allah tidak ada istimewa pun. Kan? Lepas tu itulah menunjukkan bagaimana Allah SWT ni maha mengetahui, maha adil, maha pengasih, maha penyayang, maha detail kejadian dia, maha segala kesempurnaan lah. Kita tengok kan macam kita tidak di sisi Allah SWT tu jadi bangsa yang hina. Kalau jadi hina, kalau jadi bangsa yang rendah, bangsa yang tidak seperti mana mereka orang Israel yang mereka rasa mereka hebat, kita rasa kita ni rendah kan. Kalau kita rasa macam tu, kita salah. Kita rasa siapalah kita. Dia orang tengok ada rupa paras, tempat istimewa, dapat macam-macam nikmat Allah, negeri yang cantik, akal cerdik kan. Jadi itu ujian kepada dia orang dan ujian juga kepada kita. Kalau kita rasa siapalah kita, kita salah. Sebab Allah tak sebut macam tu. Kan Allah sebut kita manusia semuanya sama. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tugas kita semuanya sama, jadi hamba kepada Allah. Dan warna kulit itu, bangsa, keturunan semuanya tidak jadi halangan. Dan tidak menjadi hijab antara hubungan kita dalam hubungan kita dengan Allah. Itu ujianlah. Kan ujian. Jadi mereka ramai yang kalah dalam ujian ni. Macam orang Israel hari ni lah kalah kan. Dia rasa dia hebat. Akhirnya kemuliaan itu menjadikan mereka hina di sisi Allah. Dia rasa mulia, dia rasa hebat, dia rasa dapat. Dia keturunan baik-baik.
Tapi di sisi Allah mereka tidak. Allah sebut dalam Al-Quran. Kita kalau kita maknanya Allah ayat-ayat lain memberikan motivasi pada kita bahawa maknanya kita sama aja. Ya. Keturunan Rasulullah dekat atau jauh tetap sama, adalah keturunan Nabi Adam AS, kan? Ada keistimewaannya, tapi itu keistimewaan di dunia lah. Orang cantik dengan orang cantik tentu ada beza kan di dunia. Tetapi di sisi Allah sama. Sama ya. Sama. Cuma sajalah terfikir kalau macam selagi dakwah tu tak sampai ke Nusantara kita, kan kira ujung-ujunglah tak pada awal-awal Nabi. Jadi mungkin ancestors kita tak dosa kan kalau agama Islam tak sampai. Maksudnya maksud saya kira waktu zaman Nabi Idris kita tak dengar Islam tu dah sampai ke Nusantara Asia. Mungkin akhir-akhir baru kita tahu kata pedagang Arab datang merantau negeri China kan. Waktu macam zaman sahabat tabi'in yang mereka datang kan, macam Sa'ad Abi Waqqas adiknya kan. Jadi maksudnya sebelum tu tak adalah kot pendakwah yang datang ke Nusantara. Zaman-zaman Nabi Sulaiman kata contohnya kan. Maksud saya itulah kira dakwah tu tak sampai ke hujung kita lah. Macam kan? barulah bagi kita kan. Maksudnya kan. Tapi mungkin manusia dah ada, kita punya keturunan dah ada kan. Dah ada. Jawi kan, Jawi ni kan. Cuma bukan Islam dah agama kan. Jadi maknanya kita lambat lah kot, kan? Maksudnya lambat, lepas tu kita macam jauh kan. Allah SWT maha mengetahui lah. Kita takat kita terima, Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kita setakat yang mana kita terimalah. Para ulama dulu menyampaikan kepada kita setakat mana yang mereka sampai pada mereka kan. Sebab tu ukurannya bukannya banyak amalan, bukan siapa dapat dulu. Yang lebih baik bukan semestinya siapa yang dapat dulu kan. Di sisi Allah yang lebih mulia bukan orang yang sampai kepadanya dulu, dia dapat dekat dengan Rasulullah dengan maknanya semua sama walaupun sampai lambat, walaupun baru sampai 2-3 potong ayat, tapi itu bukan penilaian akhir lah di sisi Allah. Macam tu juga orang lain yang tak sampai langsung, kita Islam juga kan, alhamdulillah. Ada orang baru kenal Islam 2-3 hari. Tapi itu bukan tanda kezaliman Allah pada dia. Sebab Allah tak ukur sejak bila kamu masuk Islam. Kan? Ada juga orang yang masih belum sampai Islam ke tempat mereka. Orang kutub sana tu. Duduk jauh pedalaman mungkin belum sampai Islam. Ya Allah SWT Maha mengetahui. Mungkin saat akhir esok mereka semua jadi Islam. Allah alam lah kan. Sebab itu semua tidak menjadikan kita ni sebagai orang umat yang terpinggir lah. Sebab agama Hindu, agama Buddha ni agama yang lebih awal daripada Islam. Pada Islam ditakdirkan kita sampai itu dulu pada kita. Jawab tak soalan Khatijah? Ya, itulah kira yang itu sampai dulu lah maksudnya kan. Itu sampai dulu. Betul. Jabaran. Sebab tu banyak dalam hidup kita pun banyak tu pengaruh-pengaruh culture tu. Kita, budaya kita kan. Jadi nak lawan itu satu ujian kepada kita itu yang tak ada cerita dalam cerita secara direct ni, sejarah tu tak ada kan. Tak ada kata tentang agama Buddha, penentangan terhadap agama Buddha, penentangan orang Buddha, orang Hindu kepada Islam. Cerita terus tu tak ada. Ya? Tapi contoh tu ada. Maknanya kita dalam bentuk yang lain lah. Tapi dia punya message tu sama. Pendakwah menyampaikan dakwah sebagaimana Nabi Rasul menyampaikan dakwah. Akan ada penentangan. Akan ada benda yang terpaksa ditinggalkan, tapi orang tak mau tinggal. Ya? Ada sebab kenapa orang tak mau tinggal. Macam tu kisah-kisah ahli kitab dahulu, umat-umat yang terdahulu macam tu jugalah. Macam ayat sebut tadi kan, setiap umat itu akan ada orang yang menyampaikan mesej, menyampaikan dakwah, ada orang ikut, ada orang yang menentang. Baik. Okey, dah pukul 2 lebih. InsyaAllah.
InsyaAllah kita berhenti dekat ni lah. InsyaAllah kita berhenti dekat ni ayat 50. Belum ayat 50 lagi. Ayat 49. Ayat 49 lah. Jadi insyaAllah, alhamdulillah kita berhenti setakat ni. Dan kita akhiri dengan tasbih kafarah surah Al-As. Dan kita baca doa sikit. Tak ramai ya hari ni. InsyaAllah kita apa pun kita teruskanlah. Agaknya sebab masing-masing dah kat tempat kerja kan. Jadi kita akhiri hari ini dengan baca doa dan lepas tu tasbih kafarah. Laqawli hadza astagfirullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa 'inda al-hisab. اللهم اغفر لنا ذنوبنا الوادينا وارحمهم كما ربنا صغارا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والبرص والجذام ومن سيء الأسقام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ونعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanakallah wa bihamdih, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, sama-sama. Terima kasih semua. Fatihah ada ya hari ini. Terima kasih Ustazah. Sama. Terima kasih Ustazah. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.